Aku belum bisa bahasa Tamil ya. Kenapa enggak mau belajar bahasa Tamil? Bagaimana? Ya saya punya bapak udah dari mama saya udah biasa bahasa Tamil. Enggak bisa. Enggak bisa bahasa Tamil. Alhamdulillah. Assalamualaikum semuanya. Selamat kembali ke channel ini. Kepada kalian semua yang sentiasa bantu support dukung Ask Cikgu channel ini, jutaan terima kasih saya ucapkan, okay? Dan kepada yang baru yang masih lagi belum subscribe, ayo dong dibantu dengan tekan butang subscribe. Yang subscribe itu gratis aja, geng. Okay, seperti biasanya Ask nak mendoakan kepada sesiapa saja yang menonton video Ask kali ini agar diberikan limpahan rezeki yang luar biasa, diangkat segala musibah dan ujian sedang kalian lalui hari ini, juga dipermudahkan segala urusan kalian, insyaAllah. Amin. Okeylah, hari ini Azna react lagi satu video. Kali ini daripada channel Mutu Rose Diana. Okey, jangan lupa untuk bantu subscribe, okey. Kali ini dengan judulnya Indonesian Tamil Family. Okey, Kampung India atau Kampung Madras di Medan, Indonesia. Wah, okey. Azna tak pernah tengok lagi, Azna tak pernah react tentang bangsa India ataupun Tamil di Indonesia. Okey, nak tengok bagaimana kehidupan mereka? Yuk ikut Azna react. Jom. Okey, dah siap semuanya. Yuk kita mula. Bismillah. Tata pati langit mengalang dengan yo. Tata pati ulun nanti kerana makanya saya bilang sama mama sama bapak kan. Saya bilang kenapa enggak ajarin kami anak-anak bahasa India, bahasa Tamil ya kan? Iya kan. Peninggalan dia pronzen. Nggih pronzen, nggih walzen, nggih putih, nggih kala nu mending, nggih peninggalan pitih, tara peninggalan pitih nggih tai karena Indonesia. Oh, நண்பர்களே, அக்காவோட அம்மாவுக்கும் அப்பாவுக்கும் வந்து தமிழ் தெரியாது. அதனால அவங்களுக்கு தமிழ் கத்துக்கிற வாய்ப்பு கிடையாது. ஆனா அண்ணனோட அப்பாவும் அம்மாவும் தமிழ் பேசுவாங்க. அதனால உங்களுக்கு தமிழ் பேசுறதுக்கு வாய்ப்பு கிடைச்சிருக்கு. அதனால தமிழ் பேசுறாங்க. இதான் வித்தியாசம். அக்கா நல்லா இருக்கீங்களா அக்கா? அண்ணே நல்லா இருக்கீங்களா? வந்தேன் உடனே அக்கா. சரிங்களா? வாவ். Berkahwin dengan orang Indonesia kan? Vanakkam nanbargale. Anne, vanakkam anne. Vanakkam. Vanakkam. Nama vittla eppadi vandanga? Tata patti la ange vandangala illa neenga? Tata patti. Ooruku vandhi terus inge kurichirundhe appa appa appoda appa tha ooraalu. அப்பாவுடைய அப்பா அப்பா உங்களுடைய தாத்தா அத்தோ டிய நீங்கெல்லாம் இங்கே பிறந்து இங்கே பிறந்து இங்கே வளர்ந்து இங்கே இங்கே கல்யாணம் பண்ணி இங்கே பிள்ளைங்களாம் பிரிச்சு பேர பிள்ளைங்க பெற்று இங்கே தான் இருக்கிறாங்க. அக்காவுக்கு வந்துட்டு தமிழ் தெரியாது. தெரியாது. அக்காவுக்கு நம்ம பேச பார்த்த தமிழ் கேட்டேன். என்ன பண்ணுங்க அம்மா பிளாஜர் பேச தமிழ் கேட்டேன். பாப்பா உடா தரி Tak bisa bahasa Tamil. நண்பர்களே, அக்காவோட அம்மாவுக்கு அப்பாவுக்கு வந்து தமிழ் தெரியாது. அதனால அவங்களுக்கு தமிழ் தெரியாது. வாய்ப்பு கிடையாது. ஆனா அண்ணனோட அப்பாவும் அம்மாவும் தமிழ் பேசுவாங்க. அதனால உங்களுக்கு தமிழ் பேசுறதுக்கு வாய்ப்பு கிடைச்சிருக்கு. அதனால தமிழ் பேசுறாங்க. இதான் வித்தியாசம். இங்க வந்து பொறுத்த வரைக்கும் அப்பா அம்மாவுக்கு தமிழ் தெரியணும். அப்பதான் தமிழ் பிள்ளைங்க தமிழ் பேசுறாங்க. ஒரு 50 வயசுக்கு மேல இருக்கிறவங்க ஓரளவு பேசுறாங்க தமிழ். ஆனா 50 வயசுக்கு கீழே உள்ளவங்க வந்துட்டு இங்க தமிழ் அந்த அளவுக்கு பேச தெரியல. அதை வந்து ஒரு தவற நம்ம சொல்ல முடியாது. ஏன்னா இங்க முக்கியமான மொழி வந்துட்டு பாஷா இந்தோனேஷியா. இந்தோனேஷியாவில் அப்போ பாஷா இந்தோனேஷியா வந்துட்டு இங்கே உள்ள தேசிய மொழி. அந்த மொழியை வந்துட்டு பள்ளிக்கூடத்துக்கு போகும்போது கண்டிப்பாக படிக்கணும். அந்த மொழி தான் இங்கே கற்றுக்குறோம். அந்த மொழி இருந்தால் தான் இந்தோனேஷியா வாழ முடியும். அப்படிங்கும் போது வந்துட்டு பாஷா இந்தோனேஷியா தான் பிள்ளைங்க படிக்க முடியும். அது ஒரு முக்கியமான காரணம் நண்பர்களே. பார்த்தீங்களா, இங்கே வந்துட்டு பாஷா இந்தோனேஷியா தெரிஞ்சால் தான் வந்து வேலைக்கு கூட போக முடியும். ஏன்னா இங்கே எல்லா இடத்துலையுமே பாஷா இந்தோனேஷியா பாருங்கள். அப்போ தமிழ் நம்ம கற்றுக்கிடலாம். கற்றுக்கிட்டு நம்ம தமிழ் மக்கள்கிட்ட பேசிக்கலாம். அவ்வளோதான். அதுபோக மற்ற தமிழ் மக்கள்கிட்ட நம்ம பேசுறதுனா கூட நமக்கு தமிழ் தெரியாதுனாலும் பரவாயில்ல, அவங்களுக்கு இந்தோனேஷியன் மொழி தெரியும். அதனால பாஷா இந்தோனேஷியால் பேசிக்கலாம். ஆமாம். அக்கா உங்களுக்கு எத்தனை பிள்ளைங்கக்கா? அக்காக்கு வந்துட்டு மூணு பிள்ளைங்க. Dua sudah berumah tangga, tinggal satu lagi lah belum. Oh, faham. Akak ini faham tapi
dia tak pandai nak balas balik lah jawab. Tamil faham kan? Nampol mari, atau dia punna korbo ya face teriye. Anak Tamil puriye, atau orang ni ulah pulang ni, lalur memang dite. Nama tata, apa, parti, akka, tanggaci, adalah memang dite. Nama Tamil mari lalang kuperang apa tu nak? Adalah kandipa, mara mara, atau moli teriye nala, nama lor ya. Anja, alik kira visa memang dite mara dienggi punala. Pamma tata, tambi, tanggeci, kan? Rumah sangat semasa itu. Jadi apunna nanti tu, ipa nama India berdoa ke mana ya? Tamil orang tu nanti tu, Singapura lah walraun kiri, Malaysia lah walraun kiri. Adik itu tu Myanmar lah, lah Burma lah, anggota walbaran tu ni lah, Sri Lanka lah walbaran tu ni. Anak Indonesia lah walbaran, ramai orang tahu. Tahu India lah. Tahu Tamil orang itu lah, anak ramai orang tahu. Kena ke mana tu? Rendah itu, orang lain tak tahu India. Tamil orang walbaran. Orang India enggak tahu katanya ada orang India di Indonesia ni, orang India sana enggak tahu katanya. Iya. Ramai orang tahu. Orang Indonesia lah mana tu? Pernah mari India mana adik sekolah guru sekolah ni kan tahu. Adik nak keluar untuk itu, beli nanti konsep siapa korang? Abu itu tadi Tamil itu nama makal wal orang yang dia punya. Adik nak keluar untuk itu, angkara ini Tamil orang tu, nama makal nariya wal orang, lah. Semua orang pun tahu. Adik nak yang nama dia tu nama makal patu. Apa pun untuk itu video ni, Tamil itu, foto tu, semua orang pahang. Nama makal Indonesia itu orang, nama untuk itu Tamil orang wal orang, biasa kalau yang wal orang. Apa ini? Abu itu perlu mesyuarat. Adik nanti nama dia mungkin orang tu lah. Angkara ama pun tahu. Ama yang orang tu. Kalau orang putin punye, angkara video itu, kelarang kampchen. Apa, apa ni perang kelarang? Oh ini kami dahin. Ingin mandi tu, kampung India agaknya. Little India agaknya. Madras. Little India, apa kampung itu lagi? Kampung Madras itu kan Little India. Little India. Biasa bikin orang tu kampung India atau kampung Kling kan? Sekarang tak ada lagi kan? Little India. Little India. Anggaran lah ingin mandi tu, kampung India mana nama Tamil itu tu tanya orang ada agaknya. Ada waktu itu Little India. Inor biar dekade kampung Madras, ingat iri tu jangan tu, makal langgeng awal tu dekade, taninya orang ramai macam orang, aduh bawa anda anggau anda tu mari mankoil, inno balari mankoil, kali mankoil dekade, kali mankoil dekade, bunis barang koil dekade, inbar mankoil dekade, burger koil dekade, super mani koil dekade, dekade, singa mak kali kali mak kali koil dekade, mari mak koil dekade. Kalau mari kalau mak koi dari kiri, ini kena lah. Bunyi cina koi kiri lah. Ini tu rumput rumah. Kita ni. Paninggalan. Mandi dah koi mana? Paling. Anbar, na irik kira, ipun nang irik kira ada tulang tu, emma biru ngek, pakat dana irik tu, ingkir rendu ur Tamil koi lirik lah. Enak teriak tu, annen cepat angkat. Bunyi cina. Bunyi cina. Bunyi cina. Enna sami nang irik tu. Angge irik tu, kalau mari. Kalau mari. Asy Singa Makali rukide, Sri Jada Muni rukide, Munian di koi rukide, Anuman koi rukide, Nadilan koi rukide. Kalau boleh koi jangan ada. Boleh koi le, alah itu paman. Satu tempat. Aji Wanji, anda koi Wanji 1912. Woi, lama dah. 12. 1912. Anggur yang anda koil, anda tu air itu telah resti. Panen telah anda katna koil. Berarti kan Tamil kan sudah 100 tahun yang lalu sudah dari sini kan? Mana? Cuma itulah nih. Kadang, makanya kadang-kadang kita nih Malaysia lewat orang go. Aku kepang go. Kita Tamil inggris kerang lo. Ina nih, aku Tamil. Nana Tamil nih. Ni Tamil na? Tamil nih aku bilang. Tamil inggris kepang nih aku bilang Little India. Orang kesiran Tamil, senang bel Tamil sah pada bulan kedua pulang. Mau biryani, yang nalar kita roti tani, nalar kita. Kita kopi, kita nalar kita. Ah, betul kan? Orang terang, kamma untuk nana ya. Naa kuti pernah. Ada ada mari mungkin. Kamu mandras kuti pernah. Amma untuk itu pada orangnya. Ina untuk itu, naa, nama ur mari erkide. Semua minggir erkide. Koi lalu kita pernah. Itu aman ya, aman ma. Itu untuk nama Tamil makan lalu kita. Amma erkang lah. Itu erkang lah. Amma anda yang. Apa erkang lah? Apa lah, amma, amma erkang. Bahasa India ngerti lah ya. Ya, ajarin, ajarin juga. Apa yang bisa bahasa Tamil om sama kakak?
Macam mana ya, kita punya mama, kita punya bapak udah biasa bahasa Indonesia. Biar, karena lingkungan kan, lingkungan kita tinggal di tempat Indonesia. Kecuali kita tinggal ada Indianya banyak, kita banyak kan. Jadi kita bisa campur kan, bahasa. Bapak, makanya saya bilang sama mama, sama bapak kan, saya bilang kenapa enggak ajarin kami anak-anak bahasa India, bahasa Tamil ya kan? Karena di mana-mana negara yang Tamil ada. Itu. Nama Tamil ne? Ingat apa Tamil kan? Aman ne? Ingat mana ada point dari Brazil Tamil kan? Aman ne? London, Australia, Inggris. Kalau Inggris semua kan? Karena itu Inggris penjajah India. Ya kan? Inggris kan dari India. Sudah habis dia jalan. Jadi kalau Inggris ya, ya betul. Anak, semuanya itu sahane. Tamil orang lama itu, mukjima itu kerana itu peron dia orang Tamil makar. Tamil, pasti. Hendi itu lena Tamil ada. Apabila Singapura Malaysia, Myanmar, apabila Kanada Sri Lanka, apabila India Indonesia, ini semua tes itu lah. Saya punya bapak keluarganya banyak di India, Madras. Madras ya. Senema-senemanya semua banyak di sana. Cuma ya orang ini. Apa doane, beriane? Amerika lah, Amerika lah. Serpa. Tahu ni, itu perlu teman juga perlu. Poyang. Profesor. Profesor ya. Karena ane, akak udah sepanjang yang lama Madras lah tulang. Anu udah puri orang itu orang teri lah. Anak aku udah tata ingat India lalu tu andaikan. Jadi dia tengok air paling terus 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 misalnya tamu orang di pondok, ada pondok, buat kebun kan? Ada zaman Belanda. Jadi Belanda waktu India kebun pondok India, pondok Jawa, pondok Cina, tidak ada misalnya kebun. Indonesia. Apa mana lagi waktu mana makelar misalnya makelar, kalau tuota beri kalau. Apa no? Di macam, ibu dia macam ke, cuman ya. Belanda itu nih sepeda apa macam mandor ya. Banyak mandornya ya mandor na untuk itu ingat kerani ingat allah mulai lawan mandor na nama urlo untuk itu merparwai lawan jelo ada lagi merparwai de mandor lah kan yang tengok kan pekerja ni betul kan kerani madu kerup adu kerana malpango adu nombor kata Tanjung Jati Koide ada 1918 Tanjung Jati Koide ada Karumari Koide 1918
நண்பர்கள் இங்கே ஒரு கோயில் வந்து கருமாரியம்மன் கோயில் கோயில் இருக்கேன். 1918 தஞ்சுங் சாத்தின்னு ஒரு இடத்துல இருக்கலாம். அந்த கோயில் வந்து 1918 கட்டியிருக்காங்க. அந்த கோயில் பாருங்க எவ்வளவு பழமையான கோயில்லாம் இருக்குது பாருங்க. இங்கே அப்படிங்கும் போது நம்ம தமிழர்கள் வந்துட்டு அந்த காலத்துல இங்கே வந்துட்டாங்க. வந்து இங்கே வந்துட்டு பூர்வமாக இருந்து இங்கே உள்ள கோயில்கள் மற்றும் தமிழர்களுக்கு தேவையான எல்லா காரியங்களும் செஞ்சு கொடுத்துருக்காங்க, செஞ்சுருக்காங்க. பெருமையாக இருக்குது. ஓகே நண்பர்களே, அவங்க அண்ணனையும் அக்காவையும் வந்து இங்கே சந்திக்கிறதுக்காக வந்தான். வந்து உங்களுக்கு எங்களால் முடிஞ்ச வரைக்கும் tidak kita dapat saksikan keluarga Tamil atau India ataupun perkampungan India yang ada di Medan, okay, di Indonesia. Kita di sana ada juga Little India ataupun kita panggil juga di sana Kampung Madras. Wow. Dan betul tak pernah macam react sebelum ni ada Tionghoa, ada Tiongkok, ada juga tapi India masih belum kan Tamil. Tapi kali ni video ni bawakan khas je untuk tengok bahasanya dekat Indonesia ada juga orang India ataupun orang Tamil juga yang membawa budaya mereka, membawa makan mungkin makanan tradisi mereka juga dan tinggal di sebuah perkampungan India, hidup bermasyarakat dan bisa berbahasa dalam bahasa Indonesia dengan sangat baik sekali. Tadi ternyata ibunya enggak bisa berbicara dalam bahasa Tamil atau bahasa India kerana dia sudah terbiasa dari kecil berbahasa dalam bahasa Indonesia, ya kan? Dan suaminya juga masih lagi boleh berbahasa dalam bahasa Tamil ataupun bahasa India sebab daripada kecil telah pun diajar untuk belajar juga berbicara atau komunikasi dalam bahasa Tamil ataupun bahasa India. Wah, speechless sekali bila saya tengok pertama kali jugalah sebab saya tak pernah tengok lagi orang India di Indonesia. Ini pertama kali, video pertama kalinya. Dan kita rasa bangga sebab di Indonesia ada pelbagai kaum, ada kepelbagaian dan keragaman masyarakat dan sebagainya yang hidup dengan aman dan damai di Indonesia. Masya Allah, luar biasa sekali. Dan kedatangan mereka itu menurut sejarah kita tahu kan, Belanda yang membawa kata apa, orang-orang Cina, orang-orang India datang ke Nusantara ini, pergi ke Malaysia, Singapura, Indonesia untuk bekerja di ladang, menjadi buruh di ladang kelapa sawit, ladang getah dan sebagainya. Macam itulah keberadaan mereka telah melebihi 100 tahun kan. Okeylah. Sampai sini dulu video reaction Az untuk kali ini. Pada kalian yang nonton bareng dengan Az, jutaan terima kasih ucapkan. Okey, kepada yang baru tapi masih lagi belum subscribe, ayo dong dibantu dengan tekan butang subscribe. Dan subscribe itu gratis aja, geng. Okey, like, comment dan share juga. Sampai kita ketemu lagi dalam videonya. Assalamualaikum semuanya. Dadah. Jaga diri ya.